Okey, kita mulakan dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sabrina. Okay, Cik Kai baca dulu eh? Boleh baca terus tu? Ke nak saya baca dulu? Ustazah baca dulu ya kot. Saya baca eh? Cik Kai macam mana kot kalau Cik Kai dia nak buat sendiri? Cik Kai unmute Cik Kai? Saya tak rushing tu. Cuma tak rushing. Cuma kalau boleh nak habiskan dan keluarlah. Okey baik. Sebab anak-anak tunggu. Okey baik. Ustazah kalau boleh bagi contoh dululah. Contoh sebab saya takut dengar. Saya takut ada yang dah apa? Dia dah susun siap-siap, berhenti kat mana, wakaf kat mana, tak apa eh kalau bertukar. Oh tak apa Ustazah. Okey, sekejap eh. Okey, saya start besarkan sikitlah. Tak nampak. Okey. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asa rabbuhu in طَلَّقَكُنَّ أَن يُبْدِلَهُ أَزْوَاجًا خَيْرًا مِنْكُنَّ مُسْلِمَاتٍ مُؤْمِنَاتٍ قَانِتَاتٍ تَائِبَاتٍ عَابِدَاتٍ سَائِحَاتٍ ثَيِّبَاتٍ وَأَبْكَارًا يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا قُوا أَنفُسَكُمْ وَأَهْلِيكُمْ نَارًا وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ عَلَيْهَا مَلَائِكَةٌ غِلَاظٌ شِدَادٌ لَا يَعْصُونَ اللَّهَ لَا يَعْصُونَ اللَّهَ مَا أَمَرَهُمْ وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ يَا
ayyuhal ladzina kafaru la ta'tadhirul yawm innama tujzawna ma kuntum ta'malun sadaqallahul azim. Okay, cumanya kalau kita tengok ayat yang kelima tu panjang. Kalau kita baca pada asa rabbuhu in talaqakunna tu, ada juga yang nak berhenti pada azwaja. Tapi bila berhenti azwaja tu, dia kena ambil balik an. An yubadilahu. Ha, lepas tu baru berhenti dekat muslim. Asa rabbuhu. Okay, boleh? Ha, okay. Okay, Cik Kai. Boleh Cik Kai? Sama kan? Pusingan dia, okay. Dia punya gerak sama juga macam yang atas lah itu. Tak tahu lah boleh buat itu. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عسى ربه طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات. Ada jadi apa? Asli kan? Asli apa? Nawan. عابدات سائحات هجوم ده مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ. Kalau Cik Kai ulang waquduhan nas boleh? Waquduhan nas wal hijaratu alaiha malaikatun ghilazun shidadun la ya'sunallah. La ya'sunallah. وقودها الناس
الناس والحجارة عليها ملائكة غل... Dia jadi nombor tiga. Nombor tadi berhenti kat mana? Waquduhan kan? Waquduhan. Ha, tu dia punya permulaan harakat dua. Waquduhan nas wal hijaratu 'alayha malaikatun ghilazun shidad. Eh, macam turun. Ha. Waquduhan nas wal hijaratu 'alayha malaikatun ghilazun شداد لا يعصون الله. Okay. Harakat tiga ke Azara? Dua. Yang Cik Kai buat dua lah. Ha, yang Penuh Amizan punya saya tak tahu lagi. Ah, kita tak tahu. Wah. وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله. Boleh, cuma غلاظ tu, ظ tu memang tebal lah kan, tapi tanwin yang bertemu shin tu tak tebal. Waquduhan nas wal hijaratu 'alayha malaikatun ghilazun shidadun la ya'sunallah. Nah, okey, boleh. Yang ujung tu jadilah, cuma perjalanan dia tadi macam dia mencari. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ayyuhalladzina kafaru la ta'tadhiru al-yawm. Boleh. Innama tujzawna ma kuntum ta'malun. Alhamdulillah. Sadaqallahul azim. Okay, alhamdulillah. Terima kasih Cik Kai. Terima kasih Tazah. Alright, sama. Saya minta diri dulu. Ah, sila. Okay, anak tunggu lama dah tu. Okay, sama. Okay. Okay, Haji Rosli boleh unmute. Insyaallah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asa rabb buhu in talaqakunna ayyubdilahu aswajan khairam minkunna muslimat. Sampai. Alhamdulillah. Muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin 'abidatin sa'ihat. Satu tahan dia. 'Abidatin sa'ihat.
muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin sa'ihat. Dia punya gerak yang kedua tu jadi dah tu, cuma dia tertinggal pula ikhfa tu ni. Abidatin sa'ihat. Abidatin sa'ihat. Tu dia. Boleh? Abidatin sa'ihatin sayyibati wa abkara. Ya. Itu jawab. Ya ayyuhallazina amanu. Kalau satu lagi tangga boleh? Tinggi aja punya suara tu. Ya ayyuhallazina. Tu. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Itu dia. Qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara. Jangan turun. وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ وَالْحِجَارَةُ وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ ambil balik waku. Sampai tak? Waquduhan nasu wal hijaratu alaiha malaikatun ghilazun sidadul la ya'sunallah. Okey. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf aluna ma yumaru. Okey, boleh. Cuma ada sikit yang kurdi tu. La ya'sunallaha ma amarahum. Tu, cuba masukkan sikit. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Okey, cantik. Ya ayyuhallazina kafaru la ta'tadhirul yawm. La ta'tadhirul yawm. Ya ayyuhallazina kafaru la ta'tadhirul yawm. Okey. Innama tujzawna ma kuntum ta'malun. Alhamdulillah. Sadaqallahul azim. Okay. Tinggi tak Haji? Bagi saya Haji punya suara tinggilah tu. Bila kena tanggungjawab tadi kan? Ya ayyuhallazina. Tapi kalau dia boleh mencapai pucuk tu tak sumbang lah. Okay. Terima kasih Ustazah. Terima kasih Haji. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey, ajar boleh follow Haji. Ustazah, saya wakaf tempat saya. Saya wakaf. Faham. Tak apa, tak ada masalah. Okey, ajar. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Okay.
Asa rabbuhu in talaqakunna an yubadilahu azwajan. Salah tahu sangat. Azwaja. Dia punya lagu macam lagi pergi bayati sikit. Okay. Cuba semula aja. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ha tu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan. Bismillahirrahmanirrahim. Dia lari ya. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ha tu. Bismillahirrahmanirrahim. Rahim. Jangan banyak sangat turun, nanti dia jadi bayati. Rahim. Sampai takat tu je. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Asa rabbuhu intallaqakunna. Ha tu. Jalan. Asa rabbuhu intallaqakunna ayyubadilahu azwajan khairam minkun. Boleh? Boleh? Cuma kalau bunyi minkun tu ajar ambil kat mana? Khairam. Khairam. Kalau ambil khairam tu dia tak berapa kena tu. Ya. Yeah. Kalau macam ni. Ajar bunyi azwaja tu ambil balik ayyu badilahu. Azwaja. Tapi aja dah setting eh. Tak boleh eh, berhenti dekat situ tak boleh ustazah. Ya, dia bukanlah kata tak boleh, cuma dia tak berapa sesuai yang lebih okay, dari kamu. Dia tergantung. Kena wakaf dekat azwaja gitu. Boleh je nak wakaf dekat minkun tu boleh je. Cumanya nak tidak jauh sikitlah ayu badilahu. Okey, saya cubalah. Tapi saya rasa macam tak sampai. Tak sampai. Ataupun saya cuba je. Sebab okay, ada maksilah tawilah. Banyak mak. Itulah. Last ada mak wajib kan. Itu saya. Okey, cuba dulu. Saya cuba. Ayyubadilahu azwajan khairan minkunnas muslimat. Akun tu jangan renggang rapat kan. Ayyubadilahu azwajan khairan minkunna muslimati. Ma, tu dah tak sampai ustazah. Saya macam tak boleh. Saya try. Boleh nak ubah tempat tu, tapi ajar dah setting pula tu. Cuba kalau baca ayyubadilahu azwajan khairan minkunna muslimat tu berhenti. Boleh aja. Boleh ambil muslimatin je. Nanti. Ayyubadilahu azwajan khairan minkunna muslimat. Muslimat. Okay. Muslimatin mu'minatin qanitatin ibatin abidah. Salah dah. Ni tiga kan? Nombor tiga. Okay. Muslimatim mu'minatim. Muslimatim mu'minatim qanitatin ta'ibatin abidatin sa'i'at. Satu pun dia tak cukup juga kan. Tadi ajar ambil ta'ibatin tadi tu berapa harakat tadi tu Ambil empat sampai tak? Saya ustazah, kalau saya selalu kalau itu saya ambil berhenti sampai iba itu pun tak iba. Abidat.
Abidat. Boleh? Ha. Boleh nak berhenti Abidat? Nanti ambil balik Abidat. Ha, yeah, yeah. Ha, boleh, boleh. Muslimatim mu'minatim qanitatim ta'ibatin abidat. Ha, okey. Kalau yang yang sikit tu nak habiskan untuk tiga pun tak apa. Habiskan aja kan? Ha. Ha. Boleh sampai tu sampai. Jangan berhenti sayang. Hilang. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ha tu. Ya sampai akhirnya. Ambil. Wa quduhan. Ah bukan. Yeah. Ku anfusakum. Ku anfusakum. Ha, lepas tu berhenti wal hijarah. Ku anfusakum. Ku anfusakum wa ahlikum naran wa وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ ها tu dia وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ عَلَيْهَا مَلَائِكَةٌ غِلَاظٌ شِدَادٌ. Itu je. Boleh, tak apa. Tu ambil mana Zaza? Yang kasar hatinya, yang keras hantamannya. Terus ambil tak? Kalau terus pun tak apa, boleh, boleh. La ya'suna Allah ma la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Okay. Ya ayyuhal ladhina kafaru la ta'lamu لا تعتذروا اليوم okay. إنما تجزون ما كنتم تعملون. الحمد لله. Akhirnya, sadaqallahul azim. Terima kasih Ustazah. Terima kasih, sama. Okey, Puan Kalsum. Puan Kalsum nak baca dulu eh? Ada appointment tu kata nak baca dulu. Puan Kalsum ada tak? Hello? Puan Kasum. Puan Kasum ada kat situ tak? Macam tak ada Ustazah. Ah, tapi dia baca WhatsApp saya ni lah. Sekejap. Okay. Tapi lain ke? Saya ask to unmute je. Sebab dia minta baca awal sebab dia ada appointment. Assalamualaikum Ustazah. Maaf aku lama ni.
Saya terlupa nak unmute lepas tu line tu. Ha. Sekejap eh, sekejap eh. Kamera, kamera okey tak? Ha, kamera sekejap, okey. Sekejap eh. Ha, okey. Ha, okey. Nampak tak? Saya nampak tak saya sebab saya pakai komputer lain. Ha. Ha, turunkan sikit. Ha, okey. Ha, sekejap eh. Nak adjust ni komputer lain, laptop lain pula. Sekejap. Okey, boleh? Sazah, bagi orang lain baca dulu. Tadi saya terlepas sikit. Bagi seorang dulu baca. Oh, dulu bagi seorang. Okey, okey, okey. Okay. Alright, tak apa. Saya ni. Tak apa. Okey, Aida. Aida boleh baca, Aida. Baca boleh, tapi ke laut. Sabar je lah. Okey, try. Ya, cuba ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم okay. عسى ربه dua rakaat je kat situ dia dah, dah rugi harakat dah tu عسى ربه عَسَى رَبُّهُ إِن طَلَّقَكُنَّ أَن يُبْدِلَهُ أَزْوَاجًا خَيْرًا يُبْدِلَهُ tu maksudnya tawilah juga. Ada dua maksudnya tawilah. Oh, panjang ni. Empat harakat paling kurang. Okey. عَسَى رَبُّهُ عَسَى رَبُّهُ إِن طَلَّقَكُنَّ أَن يُبْدِلَهُ أَزْوَاجًا خَيْرًا مِنْكُنَّ مُسْلِمَاتٍ Boleh? Lompat-lompat sikit main. Okey, terus. Lanjut. مسلمات مؤمنات قانتات تائبات kat situ Aida kalau kalau kita perasanlah kan kat situ ada tanwin banyak tanwin yang sengit tu dengung semua yang tak sengit yang selari tu tu tak dengung satu je yang tak dengung tin abida tu je Tin oil Yang lain semua dengar. Muslimatim mu'minatim. Dah lari dah nombor dua apa? Muslimatim mu'minatim qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihat. Muslimatim mu'minatim. Ah, tu sambung. Itu sambung lagu. Sambung harokat ketiga. Muslimatim mu'minatin. Ini masuk tiga juga ke Azhar? Kena ingat yang hujung. Muslimat. Satu kan? Ha, lepas tu. Muslimatim. Ha, tu. Muslimatim mu'minatim. Terlebih pula kan? Muslimatim mu'minatim qanitatin ta'ibatin. Ta'ibatin. Muslimatim mu'minatim qanitatin ta'ibatin 'abidatin sa'ihat 'abidatin da panjang 'abidatin sa'ihat 'abidat
abidatin saiha. Jangan turun. Saihat. Abidatin saihat. Dia dekat saihat. Dia turun. Saihat. Abidatin saihat. Bagi dia relax dulu kat dekat tin tu. Abidatin saihat. Abidatin saihat. Ha, tu dia. Abidatin saihat saibatin wa saihatin. Bukan tisai. Tin saibati. Semua tu ada saibatin. Saihatu. Saihatin tu. Tadi Aida baca saihatin. Dia pun kat situ. Abidatin saihat. Dengar. Semua dengar Aida. Abidatin saihatin thayyibatin wa abkara. Semua kalimah hujungnya dengar. Semua tanwin. Abidatin saihatin thayyibatin wa abkara. Jawab sikit. Ya. Jawab ni masalah. Try dulu. Ya ayyuhallazina amanu. Tak sampai. Ya. Itu dia punya jawab pada apa yang Aida dah buat kat mula tadi. Wa abkara. Ya. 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 Kuat suara. Dia bukan kuatkan suara tapi dia kena naikkan tobakot ataupun tingkatan suara. Itulah tak reti kat situ kan. Ya ayyuhallazina. Dia naik-naiklah. Cuma dia tak capai cucuk. Dia sumbanglah. Sumbang tobakot je lah. Memang tak lepas dekat tinggi tu. Jawab. Suara tu tak lepas. Cuba buat mana yang mampu je lah. Ya ayyuhallazina. Ya ayyuhallazina amanu. Terus apa? Okay. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Bolehkan jugalah. Tak boleh nak ni kan. Tak boleh nak naik lagi. Nanti dia lari kat situ lah. Bila dia dah lari daripada awal, dia akan lari semua. Itulah. Mana nak mengejar. Alina amanu ku anfusakum wa ahlikum naran. Okey, ambil balik. Ku anfusakum. Mm.
قُوا أَنفُسَكُمْ وَأَهْلِيكُمْ نَارًا. Betul-betul. وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ. Oh, sebab nak habis yang pertama tadi eh? Ha, pertama dah habis dah ni, masuk nombor dua. Ha, yang kedua ambil kat ku tu kan, habis kat wal hijarah kan. Anfusakum wa ahlikum narun wa quduhan nas wal hijarah. Okey. Wa quduhan wal hijaratu alaiha wal hijarah wa quduhan nasu wal hijarah. Nah panjang nasu wal betul wa quduhan nasu wal hijaratu alaiha malaikatun ghiladun shidadun la ya'sun Allah. Okay. لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما sumbang sikit tu Aida. لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. لا يعصون الله ما ما تلبس لا يعصون الله ما لا يعصون الله لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Okay. Ya ayyuhal ladhina kafaru la ta'tadhirul yawm. La ta'tadhirul yawm. Ya ayyuhal ladhina kafaru la ta'tadhirul tazirul yawm. Okay. Inna tujazawna ma kuntum ta'malun. Inna ma tujazawna tujazaw. Herikkan jim. Tujazaw. Inna ma tujazawna ma kuntum ta'malun. Okay. Sadaqallahu al-azim. Okay. Azam macam mana nak praktis yang dekat nak tinggikan suara tu ah? Kena angkat suaranya. Kena tiru suara tu macam tu juga bunyi dia. Sebab yang Aida buat kita, tu dia kena cari sampai dapat tu. Nah, dia kalau nah, dia tak naik tingkatan suara tapi dia kuat suara. Dia ada beza tingkatan suara. Kalau Aida buat do, re, mi tu kan, sampai do atas tu, selagi ada bunyi yang tak sama, yang sama tu maknanya adalah tu dia kacau. Sepatutnya dia punya nada tu setiap pergerakan tu tak sama. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Ha, tu ada. Dah, tapi dia kena masuk dalam ni pula. Ya. Nak ke sumbang. Ya. Boleh tu, dia kena latih. Bila berlatih-latih pun banyak kali macam nyampah dengan suara. Berlatih seorang. Berlatih. Kadang-kadang husband dia juga dia kata tak cukup tinggi, tak cukup tinggi. Ha, tak cukup, tak sampai, tak mencapai kan. Tak apalah. Mana tahu cuba tiba-tiba dicuba lagi. Okay, terima kasih Aida. Baik-baik, saya cuba lagi. Alright. Okay, terima kasih banyak. Okay, sama. Okay, Puan Kalsum, boleh nak baca? Okay, saya cuba salah. Saya pun tak tahu saya boleh ke tak. Tak praktis banyak sangat sekali dulu.
try deh. A'udzu billahi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Azza rabbuhu in talaqakunna an yubadilahu azwajan khayran minkunna muslimat. Masya Allah, sampai. Okay. Muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin. Ah, panjang. Mat wajib. Muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin sa'ihat. Sa'ihat. Angkat balik ujung. Sa'ihat. Haa, okey. Boleh. Abidatin sa'ihatin tayyibatin wa abkara. Okey, cuba jawab. Turun, boleh? Ya, cukup dah. Boleh. Ya. Ya. Ya ayuhan nabina amanu sakum wa ahlikum nara. Ah, sebab apa dia turun tu tak habis? Daripada ku tadi tu dia dah boleh start turun sikit dah. Ya ayyuhalladzina amanu qu. Ah, dia turun kat situ. Okey. Ya ayyuhalladzina amanu sakum wa ahlikum nara wa ahlikum nara wa ahlikum nara. Ha, dia turun dekat ujung tu sikit. Okey. Ku wa quduhan. Ambil balik ku anfusakum. Okey. Ku anfusakum wa ahlikum naran wa quduhan nasu wal hijarah. Ah, jangan turun. Wa quduhan nasu wal hijarah. Wa quduhan nasu wal hijarah. Ha, okey. Terus ambil dekat wal hijarah ke sudah? Baku duhan sampai tak? Okey, cuba dulu. Kalau boleh tu, apa kasuh nafas panjang. Saya cuba. Okey. Waku duhan nasu wal hijaratu alaiha malaikatun ghilabun syidadun la ya'sunallah. Ini dah jadi nombor tiga. Syidadul la ya'sunallah. Nombor tiga kan? Syidadul la ya'sunallah. Haa, baru dia turun habis. Satu balik. La ya'sunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhirul yawm. La ta'tadhirul yawm. لا تعتذروا اليوم.
Jangan turun eh. Ditahan. La ta'tadhirul yawm. La ta'tadhirul yawm. Okay. Eh. Innama tujazawna ma kuntum ta'malun. Alhamdulillah. Boleh tu. Alhamdulillah. Okey. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih sama. Terima kasih banyak. Saya mohon keluar dulu. Okey, sila-sila. Alright. Okey, tak apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, Kak Jun. Okey. Okey, saja. Okey. Saya sentiasa okey. Kak Jun okey tak? Kak Jun tak okey. Kak Jun yang tak okey. Pelaut ni. Okey tu, insyaAllah. Okey ya. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Okey. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, boleh. Asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahuma Asa rabbu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna muslimat. Nah, kalau muslimat nomor dua. Muslimat. Okay. Asa rabbu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna muslimat. Yeah. Mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihat. Ihat muttasil muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihat. Jangan turun. Sa'ihat. Masuk ihat. Satu jangan turun banyak. Sa'ihat. Sa'ihat. Saya nak turun juga sikit. Tak apa. Abidatin sa'ihatin tayyibatin wa abkara. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Boleh. Dia punya fa'il dia kena ku dulu. Ku jagalah. Ku anfusakum wa ahlikum naran wa quduhan nasu wal hijarah.
وقودها الناس والحجارة وقودها الناس والحجارة حجارة حجارة نانا حجارة حجارة جا jangan turun dia jangan حجارة حجارة turun tu حجارة حجارة جا jangan turun حجارة sampai situ je ja Kak Jun dia turun dua tapi Kak Jun turun tiga. Oh, hijarah. Ja, ja. Okey, hijarah. Ha, boleh. Hijarah. Okey. Waquduhan nas wal hijaratu 'alayha malaikatun ghilazun shidadun la ya'suna. Okay. Satu. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhirul yawm. La ta'tadhirul yawm. La ta'tadhirul yawm. Jangan turun. Yawm. Yawm. Okay, la ta'tadhirul yawm. Ana yawm. La ta'tadhirul yawm. Yawm. Sikitlah sumbang. Nana, nana, nana. Yawm. Semula Ustazah. Ya ayyuhalladzina kafaru la ya ayyuhalladzina kafaru la ta'tadhirul yawm yawm nana la ta'tadhirul yawm. Okey, boleh. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Okey, sadaqallahul azim. Yang nombor dua tu tak dapat-dapatlah Ustazah, kenapa? Eh, jangan cakap tak dapat-dapat, sekali-sekala kan dapat. Yalah, 10 kali biasalah tu belajar, namanya macam tu Kak Jo, jangan mengeluh tak baik. Okey tu insya-Allah. Okey sama Kak Jun. Okey Kak Emilia. Okey, saya saja turun dia. Salam. Tadi terkeluar. Okey tak lain? Okey dah. Ya eh. Okey. Turun. Okey. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عسى ربه إن طلقكن أن يبدله Nun sabdu dengung, nun bertemu ya dengung. Asa rabbu in talaqakunna ay. Asa rabbu in talaqakunna ay yubadilahu azwajan khairam min kunna muslimat. Boleh. Muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin sa'ihat. Okay. Abidatin
syaiha bidatin sa abidatin saihatin kaibah. Dengung juga. Saihatin tu pun dengung juga. Semua dengung. Abidatin saihatin kaibatin wa abkaro. Kaibatin wa abkaro. Karo wa abkaro, bawah lagi wa abkaro. Ha tu ya ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro. Okey, ambil dekat ku ku anfusakum wa ahlikum narun wa quduhan nasu wal hijara. Wal hijara, okay. Wa quduhan nasu wal hijara. Dengung sikit. Wa quduhan nasu wal waquduhan nasu wal hijaratu alaiha malaikatun ghiladun shidad. Ha, kejap dekat ghiladun tu dengung. Ghilalun ghiladun shidad. Habiskan dah sampai la ya asunallah tu sampai tak? Okey. Hmm. Ambil mana Ustazah? Waquduhan. Nombor dua kan? Haa. Waquduhan nasu wal hijaratu alaiha malaikatun ghilazun sidadun la ya'sunallah. Okey. Tiga. La ya. La ya'tunallaha ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhirul yawm. Okay, tutup terus. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Sadaqallahul azim. Ha, tu boleh insya-Allah. Okey. Terima kasih saja. Okey, sama. Okey, terima kasih Kak Emilia. Okey. Puan Asna, okey. Puan Asma ada tak? Okey, sudah. Saya dengar suara saya tak? Dengar. Dengar tak, sudah? Dengar, Kak. Dengar. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna muslimat. Okay, lagu saya tak kacau Puan Asna. Cuma dekat you berdilahu tadi tu maksilah tawilah. Dia kena panjang. Jangan laju sangat eh. Ha, kita kadang-kadang sampai tapi kita terlanggar hukum-hukum dengung-dengung tu. Boleh ulang lagi sekali tak? Boleh.
Asa tu tak boleh baca panjang sangat. Jadi kalau asa rob dia jadi dua, jadi tiga. Asa rabbu. Ha, tu tak apalah, maksud atawilah kan. Asa rabbu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khairam minkunna muslimat. Boleh? Boleh, boleh. Muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihat. Abidatin sa'ihat. Abidatin sa'ihat. Sa-i-hat. Tak berapa jadi. Dia jangan turun. Dia bukan sa-i-hat. Itu bawah. Sa-i-hat. Abidatin sa-i-hat. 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 Ha, tu baru dia jadi kurdi. Jadi dua. Dia jadi macam naik. Abidatin sa. Abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkaram. Okey, cuba jawab. Ya. Ya ayyuhallazina amanu anfusakum wa ahlikum nara. Okey. Anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nasu wal hijarah. Jangan turun. Wa quduha an-nasu wal hijarah. Wa quduha an-nasu wal hijarah. Waquduhan nasu wal hijaratu alaiha malaikatun ghilazun shidadun la ya'sunallah. Okey, cuba ambil baliklah. Harakat satu. La ya. Tak payah jawab. لا يعصون الله ما فجوا لا يعصون الله لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم لا تعتذروا اليوم Hello? Hello? Puan Asna? La ta'tadhiru al-yawm. Jangan turun. La ta'tadhiru al-yawm. La ta'tadhiru al-yawm. Okay. Tadi tak tahu. Susah nak buat dua. Pandai.
Boleh. Boleh, boleh. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Ma dua rakaat je. Lagi sekali. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Sadaqallahul azim. Kenapa sakit tekak eh? Sadaqallahul azim. Ha? Batuk ke apa? Apa dia sasa? Batuk ke? Suara sasa putus-putus. Suara saya putus? Yang lain dengar suara saya putus tak? Okey, okay, Ustazah. Okey. Okey, Ustazah. Lain Puan Nasna sangkut tak ni rasanya. Tak ada sangkut. Okey. Terima kasih. Lain Puan Nasna tak berapa okey. Tak berapa clear sangat. Okey. Okey. Tapi baca. Oh, ya. Yeah, patutlah. Okey, terima kasih. Puan Rohayu nak baca dulu ke? Puan Rohayu. Puan Rohayu ada tak? Mari masuk awal kat tadi tu. Puan Rohayu. Ke kemudian. Ustazah, saya lambat sikit tak apa Ustazah. Ya, yeah. Okey, baik-baik. Saya banyak tertinggal jadi saya nak tengok orang-orang ni baca. Okey, baik-baik. Okey, Kak Azie. Di mana Kak Azie? Gelap je Kak Zee. Okey. Ha, baru terang. Oh sebab mungkin kita membelakangkan cahaya. Dia dia off and on macam tu. Okey, baru nampak biru. Ustazah kena ham-ham sikit ya sebab saya. Boleh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Asa rabbuhu in tallaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna muslimat. Itu dia. Muslimatin mu'minatin qanitatin sa'ibatin abidatin sa'ihat. Abidatin sa'ihat. Jangan tertinggal satu dengung tu. Abidatin sa'ihat. Dia kalau se dia dah turun banyak dah tu. Se ihat. Abidatin se ihat. Se ihat. Tinggi. Se ihat. Okey, terus abidatin. Abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkara. Ya ayyuhalladzina amanu anfusakum. Tinggi cantik dah tu. Ku tiba-tiba jadi dua je. Mat munfasil. Baik sekali. Ya ayyuhalladzina amanu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nasu wal hijar. Sampai ke tak? Kalau tak sampai berhenti naro.
Sebab tadi ku tu fusakum tu kurang dengung tu Kak Azie. Rasanya berhenti dekat naro. Naro. Saja ham sikit saya nak berdapat lagu yang betul saja. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Boleh. Terus saya. Ku anfusakum. Ku. Ku anfusakum wa ahlikum naran wa quduhan nas wal hijarah. Wa quduhan nas wal hijarah. وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ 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 okay boleh وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ عَلَيْهَا مَلَائِكَةٌ غِلَاظٌ شِدَادٌ لَا يَعْصُونَ اللَّهَ. Tak tampak. Boleh sampai. Tadi sudah. Ambil nafas dulu. Wa quduhan nas wal hijaratu wal hi. Wa quduhan nas wal hijaratu 'alayha malaikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah. Itu nombor 3 patutnya. Ni yang kedua ni 3 ke dah? 3 kak. Sekarang saya kena masuk yang ketiga. Sebab tadi wal hijarah tu nombor 2. Oh, masuk yang 3 balik. Wa quduhan nasu wal hijaratu 'alayha malaikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah. Okey, ambil satu balik. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Okay. Ya ayyuhan. Ya ayyuhan ladhina kafaru la ta'tadiru al-yawm. لا تعتذروا اليوم. لا تعتذروا اليوم. يوم. إنما تجزون ما كنتم تعملون. ما شاء الله. صدق الله العظيم. Terima kasih, Kak. Okay. Sama-sama, Kak Azie. Okey, Puan Noor Hamizan. Cantik dah Kak Azie baca. Ya, Sata. Okey. Hari ni tak ada kelas, eh? Hari ni tak ada kelas. Okey. Tak ada dah kelas hujung minggu, tinggal kelas Sata je. Oh, okey. Bila. Boleh baca, Sata? Boleh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجاً خيراً منا مسلمات
Muslimat. Nomor satu tinggi dulu. Minkunna muslimat. Muslimatim mu'minatim qanitatim ta'ibatin abidatin sa'ihat. Abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkaro. Oke. Okay. Jawab. Ya. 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 Nah, itu dia. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Boleh. Qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduhan nasu wal hijarah. Okay. Wa quduhan nasu wal hijaratu 'alayha malaikatun ghilazun shidadun la ya'sunallah. Okay, satu balik. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ayyuhallazina kafaru la ta'tadhirul yawm. Sikit lagi atas. La ta'tadhirul yawm. Ya la ya ayyuhallazina kafaru la ta'tadhiru la ta'tadhirul yawm la ta'tadhirul yawm. Okay. Innama tujzawna ma kuntum ta'malun. Sadaqallahul azim. Ha, dah laju dah tu. Sama. Laju sungguh dah. Dah boleh buat sendiri. Okey, Sadaq. Sama. Okey, Sabrina okey? Sabrina boleh unmute. Okey, jap. Okey. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sihat? Sihat. Saya nafas saya tak sampai sangat. Ah, pendek sikit. So, saya tengok macam mana Ustazah. Setakat okay, mana boleh, saya boleh. Mungkin tak ikut. Boleh. Mungkin tak ikut yang Ustazah punya. Okey. Kita tengok macam mana. Nak tengok susunan lagu tu. Susunan. Okey. Alright. Lupa dah Ustazah macam mana. Auzubillah. Auzubillah. Okay. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwaja. Boleh? Sampai situ saya boleh. Boleh? Cantik? Boleh eh? Okay. An yubdilahu azwajan khairan minkunna muslimatin mu'minatin qanitat. Boleh? Ambil balik qanita eh. Boleh? Kalau dah berhenti kat situ boleh? Okey.
Koni tatin taibatin abidatin saihatin sayyibatin wa abkara. Okay, boleh? Cuba jawab okay. Sikit. Alright. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya. Anfusakum wa ahlikum naran wa quduhan nasu wal hijara. Okay. Wa quduhan nasu wal hijaratu 'alayha malaa'ikatun ghilaazun shidaad. Boleh. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Boleh. Ya ayyuhalladzina kafaru la ta'tadhirul yawm. La ta'tadhirul yawm. Ya ayyuhalladzina kafaru la ta'tadhirul yawm. Okay. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Masya-Allah. Cantik sampai nak baca. Nafas dengan tak sampai, maaf Ustazah eh. Tak ikut Ustazah punya waqaf. Tak apa. Cuba waqaf ni dia boleh kat mana-mana. Cuma kita nak tengok bilik tidak itulah kan. Sonok juga tengok kawan-kawan yang nafas boleh sampai muslimat tu masih tak sampai. Dia ada dia punya cara ataupun teknik untuk kita ambil nafas kalau nak panjang. Tapi dia kena selalu buat lah. Betul-betul. Kan? Just sekolah kadang susah. Dah cantik sangat dah baca. Tersusun. Terima kasih. Sama. Alright. Puan Izzati boleh? Hari ni full lah kelas kita. Alhamdulillah. Semangat. Semua orang mengaji. PKP pun semangat. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi. Okay. Cuba ya Ustazah. Sila. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Angkat sikit. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asa rabbuhu إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات. ما شاء الله panjang. مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات. عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. Tu jangan وأبكارا, tu jadi dua lagi. ثيبات وأبكارا. ثيبات وأبكارا.
وأبكارا وأبكارا. Ha, baru dikena sikit. Terus. Okay, jawab. Ya. Ya ayyuhan ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wa ahlikum nara. Ya ayyuhan ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Cuma sikit. Wa ahlikum nara. Wa ahlikum nara. Okey, boleh? Ada jangan ku ku anfusakum wa ahlikum naran wa quduhan nas wal hijarah wal hijarah wal hijarah. Okey, boleh. Wa quduhan nas wal hijaratu 'alayha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah. Okey, la ya'su tu satu balik. La ya'su. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Okay. Ya ayyuhal ladhina kafaru la ta'taziru'l yawm. لا تعتذروا اليوم. لا تعتذروا اليوم. Okay. إنما تجزون ما كنتم تعملون. كنتم تعملون. Kuntum ta'malun. Dia tergantung. Malun ta'malun. Sikit lagi. Kuntum ta'malun. Ha, bolehlah. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Okay. Terima kasih, Ustazah. Terima kasih, Puan Zati. Okay, next Kak Zati. Kak Zati, okey. Kak Zati kena unmute dulu. Boleh? Okey, okey dah. Okay. Dengar ke Ustazah? Dengar, cuma nampak kipas. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam. Ah. Okey. Saya peserta last ke ni? Haa. Setakat ni last lah. Ah, ada seorang lagi. Ada Puan Rohayu lagi seorang. Ada seorang lagi. Okay, saya mulakan ya, Ustazah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya. Hello. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Tersalah aja. Betul? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Okay.
إن طلقكن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات. Ha, sekarang ni kita punya target apa? Membaca dengan tersusun dan baik tanpa kita mengejar. Ha, kan? Kita nak baca tu menyusun dengan baik tanpa mengejar. Kalau kita mampu tak apa. Kalau tak mampu kita ambil tempat lain. Ha, gitu. Cuba sekali lagi eh. سَرَبُّهُ إِن طَلَّقَكُنَّ أَن يُبَدِّلَهُ أَزْوَاجًا خَيْرًا. Memang tak sampai. Ha, tak sampai tak apa. Tapi kadang kita nak cuba juga sampai dia mengganggu dengung-dengung tu tak betul, yang tu tak boleh. Tak, yang tu tak digalakkan. Okey? Okay. Boleh? Okay. Kalau berhenti khayra boleh ambil balik ayyubdilahu. Asa rabbuhu an tallaqa in bukan an in. Asa rabbuhu in tallaqa kunna an yubdilahu azwajan khairan. Ha, dia dah tertukar lagu pula. Khairan jadi dua pula. Khairan. عَسَى رَبُّهُ إِن طَلَّقَكُنَّ أَن يُبْدِلَهُ أَزْوَاجًا خَيْرًا. مِنْكُنَّ مُسْلِمَاتٍ. Boleh. Muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin sa'ibat. Ha, dia jadi tiga patutnya. Akak berhenti je dekat abidat tu. Tak apa. Nanti ambil balik abidat. Okay. Muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidat. Tu akan nak buat nombor berapa tu? Nombor 1 tadi 2 3. Ah, patutnya 3, kalau 3 turun. Taibatin abidat. Muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidat. Yeah. Ah, ni satu baliklah kan? Ha, satu jawab. Jawab. Sebab dia dah ganggu kat atas tadi tu, bukan ganggu apa, sebab tukar tempat wakaf kan, tak boleh nak wakaf. Abidatin saihatin sayyibatin wa abakaro. Yeah. Okay. Boleh. Ya ayyuhallazi. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro. Okey. Boleh. Ulang ku balik. Ku anfusakum wa ahlikum naran wa quduhan nas wal hijara. Okey. Ambil satu balik. وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ عَلَيْهَا مَلَائِكَةٌ غِلَازٌ شِدَادٌ. Okay. Terus je. Teruskan. لَا يَعْصُونَ اللَّهَ مَا
يَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ. Ini tiga kan? Haa, betul. Ya ayyuhal ladhina kafaru la ta'tazirul yawm. Sekejap. Okey, habiskan saja. Ini. Ya ayyuhal ladhina kafaru la ta'tazirul yawm. Okey. Maknanya nak ulang tak tazirul yaum tu nak ulang dua lah kan? Okay, boleh. Tak tazirul yauma inna. Tak payah ulang dah. Tak payah ulang. Innama. Innama terus. Ha. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Alhamdulillah. Sadaqallahul azim. Okey ke ustazah? Okey, okay, insyaAllah. Cuma nafas tu memang nak kena adjust, Kak Zati. Kadang kalau kita nak baca, kita mengikut pada bacaan yang kita tiru tu, bila panjang, kita jangan paksa. Latih bolehlah, kita cuba banyak kali latih lah, tak apa. Tapi kalau memang dah tak boleh, tak boleh nak buat apa tu, kita kena usaha cara lain lah. Maknanya cuba tengok wakaf tempat lain, ia tidak tempat lain. Terima kasih ustazah. Okey Kak Zati. Assalamualaikum. Assalamualaikum ustazah. Kak Jum, tak keluar dulu ya. Ah boleh Kak, sila. Nak pergi mamak. Terima kasih. Ah baik. Okay, terima kasih ustazah, kawan-kawan semua. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Menantu misali sungguh ni Kak Jum ni. Tak boleh hari Ahad nak kena pergi. Dah order makan dah. Dekat okay, je. Okey baik. Sila. Okay, assalamualaikum warahmatullahi. Okey Puan Rahayu. Okey tak? Dah okey dah? Dah boleh baca? Tu dia dah ready dah. Boleh. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Cantik. Asyarabbu in tullakukunna ayyubdilahu azwajan khairan kunna muslimat. Wih, panjang nafas. Okey. Lepas tu boleh muslimatim. Okey. Muslimatim mu'minatim qanitatim ta'ibatim abidatim sa'ihat. Cuba jawab. Ya. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Boleh. Ambil kat mana tu? Qu anfusakum. وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ
وقودها الناس والحجارة. Okay. Baik balik waku. Betul. Waku duhanna. Nanti kita berhenti sampai mana kan? Tadi satu. Tadi nombor dua. Tadi satu kan? Dua. Wal hijarah tu dua. Sekarang ni nombor tiga. Nombor tiga nanti berhenti sampai Ya'sunallah. Sampai bawah dia tu. Wal hijarah bawah ni. Ha, nombor tiga. Ini nombor dua Ustazah. Sekarang nombor tiga. Wal, wal waquduhanna tu nombor tiga. Oh. Sampai tu. Waquduhanna. Ustazah ni nombor tiga. Tiga. وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله. وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة satu balik la ya'su. La ya'sunallahu ma amaruhum. Hama bukan huma. Hama bukan huma. La ya'sunallaha ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'maruhum. Okay. Ya ayyuhal ladhina kafaru la ta'tazi. Ya ayyuhal la ta'tadhiru al-yawm. Ya ayyuhal ladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm. Jangan turun. La ta'tadhiru al-yawm. Tahan dia. Ya ayyuhal la. Ulang yang ujung tu yang dapatkan. La ta'tadhirul yawm. La ta'tadhirul yawm. Okey. Boleh. Ulang balik yang nombor dua tu eh. أَيُّهَا الَّذِينَ كَفَرُوا لَا تَعْتَذِرُوا الْيَوْمَ. Okay, boleh. إِنَّمَا تُجْزَوْنَ مَا كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Tum jangan dengung eh. كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. إِنَّمَا ma kuntum ta'malun. Alhamdulillah. Sadaqallahul azim. Okey. Lagu tu dah dapat dah sebenarnya. Cuma yang jadi agak susah nak adjust tu sebab ayat tu. Ayat tu susah sikit. Lepas tu waqaf ibtidaknya kan panjang-panjang nak jaga kataan tu lagi. Saya faham. Okey, terima kasih. Terima kasih Allah. Sama. Okey, kita tengok eh. Habis dah eh, semua baca ada tak yang tertinggal? Kita tak ada tertinggal je. Okey. Okey. Kita tengok muka surat yang sebelah tu nanti.
untuk yang akan datang. Kenapa dia keluar benda Allah ni? Tak tahu nak buang macam mana. Okey, yang ini ayat dia agak panjang. Kita ambil yang sampai 9 dulu. 9 sampai 12 tu kemudian. So kita susun sampai 9 dulu untuk minggu depan. Pendek je kan? So kita ambil 8 dan 9. Boleh? Boleh. Susunan ni sama juga macam tu. Nak dapatkan lagi 2 minggu ni, insyaAllah boleh kita kuasai Taranum kan? Kurdi, Nahwan. Cuma yang nombor 2 tu kebanyakannya yang kesilapan dia tu bila kita baca contoh kan Ar-Rahmanir-Rahim. Itu untuk katalah saya ambil dalam surah Al-Fatihah Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kan? Kalau yang kedua Nahwan apa asli Ar-Rahmanir-Rahim di ke bawah. Yang ni kita letak atas sikit. Ar-Rahmanir-Rahim. Kalau dapat buat lenggok tu, nampak betul lah kurdi dia. Siapa tadi boleh buat tadi? Kak No, Kak Zati tak silap saya. Ar-Rahmanir-Rahim. Itu gerak kurdi, Nahwan. Ar-Rahmanir-Rahim. Itu Nahwan juga, tapi dia Nahwan asli. Oh. Nana nak belajar burdah tu yang agak mencabar sikit lah. Okay. InsyaAllah boleh. Nanti tengok pada apa nama rakaman-rakaman yang dah sedia ada tu. Yang ni pun nanti saya masukkan dalam YouTube macam biasa. Boleh kita tengok balik eh. Zah nak tanya beza yang asli dengan kurdi tu hanya pada tabaqat apa yang kedua ataupun satu dengan tiga pun banyak. Ada beza dia. Macam banyak dekat kan? Dekat jawab pun ada. Banyak. Dekat jawab pun ada. Cuma saya highlightkan yang kedua tu sebab kebanyakannya yang dua tu tak jadi. Betul. Macam yang jawab, yang Nahwan asli dengan Nahwan kurdi jawab semua dah boleh jawab dah. Ya ayyuhallazina. Tadi semua boleh jawab lah. Alhamdulillah. Tak terangkat je Aida tadi kan sikit. Tapi... tak apa, peace. Tapi yang lain tu semua okey. Cuma dia punya perbezaan dia harakat dua tu je yang kurang jadi. Sebab kita dah terbiasa belajar Nahwan asli yang mula-mula. Jadi nak dapatkan yang kurdi tu macam dia terbayang-bayang lagi yang asli tu. Tak salah mana pun lah kalau kita nak bawa. Cuma kita nak belajar tu nak membezakan lah kan. Okay, baik Saza. Alright, okay. Sadaqallahul azim. Wa ballagha rasuluhun nabiyul karim. Wa hadha tanzilun min rabbil alamin. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasul. Faktubna ma'al syahidin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الحمد لله. Terima kasih, Ustazah. Okay, sama-sama, Kak.